Berita ini dipetik daripada Astro Awani. Kucing. Tempo 6 bulan proklamasi darurat di Sarawak perlu dimanfaatkan Kerajaan Persekutuan bagi menyediakan satu prosedur baru bagi sistem pilihan raya. Ahli Parlimen Bandar Kuching, Dr. Kevlin Yi berpendapat, tempo berkenaan tidak patut dibazirkan dan seharusnya digunakan sebaiknya untuk menyediakan prosedur reformasi pilihan raya yang selamat bagi mengengkang penularan COVID-19.